Tapi kalau dekat pintu kedua ni dia agak susah sikit sebab dia awak kena nanti lepas solat nak pergi yang tu exhibition. Nak gilat kan? Besar dah sih TV. Ini dunia exhibition. Assalamualaikum. Jom main. Selamat Hari Raya. Game yang pertama. Best. Bioteknologi Society. Kami ada dua game. Okay. Yang pertama, teka bilangan guli dalam bekas. Uyo. Tu kalau betul tu memang hadiah lumayan. Main yang kedua, teka susunan air. Aha. Supaya sama dengan bawah ni. Siapa nak? Wan, kau try dulu kan? Rasa aku. Kau try dulu lah. Tanya. No. 120. Uish. Banyak sangat tu. 89. 97. Apa? 97. Panggil aku. Yes. Boleh buat makan. Alhamdulillah, buat buka. Terima kasih. Nak main dat? Bukan. Yang ni kelab lain. Ah, alah, tali join. Tali main. Kalau nak main je boleh lah. Dia ah, boleh lah. Makan. Ni aku pegang. Thank you. Cepat je bang. Hey. Baik, lepas. Kenapa power sangat ni, bang? Alah, sebesar. Power sangat ni. Ini first try kan, bang? First try. Nak try, bang? Eh, tak apalah, rasti. Alah. Sejuk oh, Makmal. Kita boleh conquer Makmal ni, bang. Let's go. Mana dia orang? Boleh,